بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل التقى والوفا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashhad wa anna Muhammadan amduhu wa rasuluk bashiran wa naziran bayna yadayi sah, faada al-amana, waballag al-risalah, wanaschap al-ummah, wajahad filillahi haqd jihadi. Allahumma salli 'ala habibina wa shafi'ina wa qulwatinna wa maulana Muhammad, al-Rahmati al-Muhdha, wal-Na'ma ti al-Musda. وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم لا ريب فيه اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Allahumma ja'alna alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma Yang saya muliakan lagi saya hormati kakanda Abang Fatah selaku timbalan pengerusi Yang bahagia tuan pengerusi Surau Al-Husna Ashabul Fadilah Tuan Imam Ahli jawatan kuasa surau Seterusnya para jemaah yang saya hormati sekalian Tidak lupa juga kepada sahabat-sahabat saya Dalam Northern Versus Honest Group NVOG Tadi Abang Fatah sebut NGOV Dua kali berjumpa lah tak betul-betul Maknanya lidah tu nak kena tarik kikih dengan cincin mai kan ha, kalau burung kakak tua Dia nak bagi bercakap Dia tarik lidah depa kikis dengan jembai dia boleh bercakap kan jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak saya tak tahu uh, sambutan yang begitu hebat daripada sahabat-sahabat kita ni yang saya menganggapkan dan juga menganggarkan sahabat-sahabat daripada MVOG ni depa ni adalah orang yang Allah Taala takdirkan untuk bersama-sama qalbuhu muallaqun bil masajid seperti mana yang Nabi sebut sab'atun yuzilluhumullah yauma la zilla illa zilluh. Nabi kata ada tujuh golongan yang akan Allah Subhanahu wa taala bagi naungan kepada mereka ketika mana di padang mahsyar. Antara dia naungan yang tidak ada naungan selain daripada naungan Allah diberikan kepada tujuh golongan. Jadi pada mereka inilah yang ni pada saya lah, pada saya. Saya bukanlah muhadis, saya bukan orang yang layak untuk mentafsirkan sesuatu hadis. Tetapi bila saya baca, kemungkinan perkara ni ada pada mereka dan mudah-mudahan asallahu mudah-mudahan Allah Taala berilah benda ni pada mereka yang kata MVOG ni. Ada dua kelompok. Yang pertama qalbuhu muallaqun bil masajid. Iaitu lah hati-hati mereka ini terikat dengan masjid. Apa maknanya? Kita duk tengok apa saja program masjid, bila kita petik saja MVOG ni macam tekan token semua on kita minta 5 orang depa hantar 20 orang depa hantar 30 orang depa hantar 40 orang baru ni pun kita pi ke apa ke Bukit Kapar Bukit Kapar di Selangor kita pi kita minta juga pertolongan daripada mereka depa dengar-dengar kata masjid terus on tuan sekalian Lepas tu kita pergi Bukit Sekara ha, kan? Bukit Sekara, Pahang Kita pergi buat bantuan Datang. Buat benda baik lah, benda baik Alhamdulillah, bila dia dengar kata nama masjid ni Tui on Maknanya di situ, saya duk nampak Kemungkinan perkataan masjid itulah Yang telah menghubungkan mereka Dan perkataan masjid itulah Yang menggetarkan dan menjentik Keimanan yang ada pada diri mereka Untuk mereka ini terus berhubung dengan masjid jadi begitu juga dengan kita di sini. Bukan hanya jemaah Masjid Abdullah Fahim. Tetapi juga tuan-tuan sekalian. Yang Allah subhanahu wa takdirkan musalla tempat semayang Al-Husna ni. Tuan-tuan juga haruslah ada hati yang boleh berkait dengan surau ni. Dia juga disebut sebagai masjid. Ataupun disebut sebagai tempat sujud. Jadi tuan-tuan sekalian, satu golongan yang Nabi kata Allah Ta'ala akan menaungi mereka. Waktu tu kita kelang kabut di padang masyar ni. Kita kelang kabut dengan ramainya manusia. Bukan hanya kita. Hadis Nabi riwayat Imam Muslim. Hadis Nabi riwayat Imam Tirmidhi. Menyatakan bahawa bukan hanya manusia yang akan berada di padang masyar. Dengan binatang dia. Dengan uh, malaikat dia. Dengan jinnya semua akan berada in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdharun surah yasin kita baca dengan sekali pekikan dengan sekali tiupan sangkakala semua akan bangun akan bangun daripada kubur masing-masing apabila orang yang beriman kepada Allah depa akan bangun depa bergembira pasal apa pasal hari yang dinantikan itu telah hampir tiba tetapi bagi orang-orang yang abdul kafir, hamba yang ingkar kepada Allah Ta'ala, mereka akan mangkit dalam keadaan badan yang begitu malah. Lalu mereka menyatakan, Qalu ya wailana man min marqadina. Hadha ma rahman wa sadaqal Hadis ayat surah Yasin ni semua pakat baca. Apa mereka kata? Mereka mangkit-mangkit, mereka kata, Ya wailana, wail ni makna dia celakalah kita ni. Oh, punggah lah kita. Punggah ni tak apa nak kasar sangat. Dia kata, jahanamlah lah kita ni. Oh, mampuih lah kita ni. Itu bahasa yang agak kasar sikit. Memba'asana mimar Siapa yang membangunkan kita ni? Kita dah tidur dah. Kita dah duduk tani dah. Duk ingat ke tak ada apa dah proses yang akan kita tempuhi di alam akhirat rupa-rupanya inilah hadza ma wa'adar rahman inilah apa yang dijanjikan oleh Allah Taala bersifat Rahman wa sadaqal mursalun dan benarlah apa yang telah disebut dan disampaikan oleh para rasul yang diantar oleh Allah Subhanahu wa taala kita semua pakai mangkit fa idahum jami'un ladaina muhdharun pakat berjalan pakat tunduk kepala penuh dengan penyesalan ada orang yang tak sabar untuk nak bertemu dengan Allah Azza wa Jalla kita berdiri, kita akan berada di satu ardun bayda iaitulah satu padang yang putih yang kuning kekuningan yang disebut sebagai mahsyar iaitulah tempat berkumpul semua orang orang akan duduk di situ berdasarkan kepada amalan-amalan kita tajribihim bi'amalihim tajrib bi'amalihim kita berjalan di atas amalan-amalan kita Nabi kata apa? ada satu golongan yang akan Allah Ta'ala menaungi mereka di saat itu Tudna Syams walaupun matahari duduk sejengkai di atas kepala mereka mereka berasa tenang mereka berasa diteduhi mereka berasa dinaungi siapakah golongan ini iaitu rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid satu golongan yang hati dia itu apa sahaja yang dia boleh bagi kepada masjid dia boleh bagi kepada surau dia nanti akan berkhidmat untuk masjid dan juga surau Tiap-tiap hari dia menunggu apa saja yang aku boleh bagi kepada surau. Dia bukan bertanya apa yang surau boleh bagi kat kami. Tapi apa yang boleh kami salurkan, boleh kami khidmatkan kepada masjid dan juga surau. Tuan, tuan nak dapat hati yang macam ni cukup susah. Kita kelang kabut buat macam-macam program, buat macam-macam acara untuk nak tarik orang main ke masjid tapi orang tak main juga. Pasal apa tuan-tuan? Antara punca dia, hati mereka itu tidak tertarik untuk datang. Jadi golongan ni satu saya bahasakan mereka ataupun saya menganggap mereka begitu. Bila masjid sebut apa-apa program, semua pakat nak main, semua pakat nak tolong, semua pakat nak orang kata apa nak involve dalam dalam program masjid. Dan yang kedua, golongan MVOG ni juga adalah golongan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam juga sebagai warajulani tahabani ijtama'alaihi ijtama alaihi ilallah, wa tafarraqa alaihi golongan yang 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 bertemu dan berpisah kerana Allah Subhanahu wa taala mereka berjumpa kerana Allah mereka bertemu kerana Allah dan mereka juga berpisah kerana Allah pasal saya secara peribadi saya jumpa golongan ni ataupun jumpa sahabat-sahabat saya ni dua kali tuan-tuan sekalian dalam keadaan yang ramai yang macam ni Iaitulah ketika mana nak buat benda baik Tuan, tuan bila kita jumpa sahabat yang nak buat benda baik dan kita berpisah dengan dia nak buat benda baik, pasti dia akan tanya kita. Ai eh, lepas ni bila lagi kita nak buat na? Benda baik. Maknanya kalau benda baik dia masuk dalam tahaban fillah ijtama'a wa tafarraqa Orang yang bertemu berkasih kerana Allah berpisah juga kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-tuan? Saya sebut juga benda ni tak rugi untuk kita bertemu dan berpisah kerana Allah. Bila ada orang nak buat baik, kawanlah dengan mereka. Bila ada orang buat baik, bersahabatlah dengan mereka. Pasal apa tuan-tuan sekalian? Kerana di sana ada sebuah hadis. Yang ni hadis ni saya selalu duk baca. Kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ketika mana sudah dipisah-pisahkan di antara penghuni neraka dengan penghuni syurga Tiba-tiba penghuni syurga dia masuk-masuk dalam syurga dia tanya malaikat, mana ikhwani, mana kawan-kawan kami, mana sahabat-sahabat kami? Allazina yusalluna wa yahujjuna yang uh, orang yang, yang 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 semayang dengan kami, yang selalu duk mai semayang berjemaah dengan kami, yang pi umrah, yang pi haji sekali dengan kami, wa yasumuna orang yang berpuasa sekali dengan kami buka puasa apa semua sekali dengan kami mana depa ni ini golongan penghuni syurga dia tanya kepada kepada malaikat lalu malaikat menyatakan hum finnar malaikat kata kawan hangpa yang hangpa cari tu depa duk dalam neraka mungkinlah ada sikit dosa-dosa yang depa buat yang mereka terpaksa menerima hukuman daripada Allah azza wajalla jadi penghuni syurga ni tuan-tuan sekalian, hati dia tak tenteram. Pasal di dunia dah berjanji dah, aku nak berkawan dengan hang, aku nak bersahabat dengan hang, bukan takat atas dunia, tetapi sampai akhirat. Sampai dalam syurga. Itu doa yang disebut-sebutkan. Tiba-tiba bila dia sampai dalam dalam syurga, mereka tidak bertemu dengan kawan mereka yang mereka janji ketika mana duduk atas dunia dulu. Inilah yang menyebabkan kesedihan, perpisahan yang nyata, yang telah mengalami, yang telah menjadi satu dilema dalam diri mereka ketika mana berada dalam syurga Allah Ta'ala. Mereka minta kepada malaikat untuk bertemu dengan Allah Azza wa Malaikat membenarkan. Lalu mereka bertanya kepada Allah dan Allah Ta'ala menyatakan bahawa mereka berada dalam api na'aka Allah Ta'ala. Mereka minta juga. Mereka merungut depan Allah. Depa duk minta juga ya Allah kami nak jumpa kawan kami. Kami nak masuk syurga sekali dengan depa. Tuhan kata tak boleh. Depa tu duk dalam syurga. Hampa duk ada ah, depa dalam api neraka. Hampa duk dalam syurga. Depa minta juga. Sehingga kan rahmati kata Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatku. Akhriju man araftum. Hampa pilah masuk ke dalam api neraka dan bawa keluar siapa-siapa yang hampa kenal. Allahu akbar. Depa masuk dalam api neraka, depa tengok kawan-kawan depa -kawan yang duk gagau, yang duk ga, duk gamit apa semua ni, duk kena bakar dengan api neraka ni. Sehinggakan mereka berjaya menggapai tangan orang yang ingin menarik mereka keluar mereka daripada daripada api neraka dan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tonton tengok inilah barakahnya kekuatan sahabat yang kita maksudkan kepada tuan-tuan sekalian warajulani tahabani fillah dua golongan yang berkasih kasihan kerana Allah ijtama wa tafarraqa alai mereka bertemu kerana Allah berpisah kerana Allah taala sampai di akhirat bahasalah kita kata til jannah lah bahasa ni kan kan ha, til jannah dia sampai ke syurga punya kita berkawan tuan, -tuan macam itulah habis-habis tu Tuhan kata pula kepada penghuni syurga ni Tuhan kata syak-syak jangan duk pi lagi Hampa pergi masuk sah, dalam syurga. Hampa pergi tengok siapa-siapa yang ada misqala zarah minal iman. Siapa yang ada sebesar zarah daripada iman. Kalau hampa kenai mereka, hampa suat tangan, hampa tarik mereka, masuk ke dalam syurga bersama dengan hampa. Inilah yang dikatakan rahmat Allah Azza wa Jalla yang diberikan kepada golongan yang berkasih kerana Allah, bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, Depa pun masuk dan depa tarik orang-orang yang depa kenai. Inilah barakah dia bila kita bertemu dan berpisah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan sekalian, yang ni baru mukadimah. Kan? Yang inilah yang saya anggap kepada golongan-golongan NVOG. Sekali lagi bang patah, NVOG. Cuba sebut tengok. Kan? Ha, sebut bagi kena. tidak kan. Jangan jadi saya sebab kan. Ha, kan? Kalau sebut tak kena, saya sebab kan. Ha, kalau sebab siapa pi Pahang dia tahu lah kan. Ha, kan. Bila Tok Siak tu kata Tok Tok Bilai kan. Tok Bilai tu kata saya sebab kan. Maknanya kita sayang lah kata Tok Bilai tu pasal kita duk sebut dia selalu. Kan. Baik. Hadirin mukminin rahimakumullah. Malam ni tuan-tuan dengan kesempatan yang ada. Saya pun takkan lama bercakap sebab saya memang jenis saya. Kalau nak bagi lama jangan ada bau-bau yang mengganggu hidung saya. Ni bau kambing ni lagu lama ke dekat. Jadi saya tak boleh kalau kambing ni, ha, dia mula mengganggu konsentrasi saya. Kalau saya pun terganggu, tuan-tuan duk dengar pun tak nampak saya dah duk nampak kambing duk cakap. Yang ni saya takut. Hadirin mukminin rahimakumullah. Tuan-tuan kita kupas dua benda. Tanjuk yang diberikan pada malam ni ialah peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat akhir zaman. Saya nak nak petik dulu siapakah yang dikatakan umat akhir zaman? Saya nak bawa kepada tuan-tuan hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam kitab Dalailun Nubuwah yang dikarang oleh Imam Al-Baihaqi. Dia memuatkan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang diriwayatkan oleh Amr Ibn Shu'aib radhiyallahu taala anhu wa ardah. Dia kata, satu hari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tanya kami. Amr bin Shu'aib ni dia kata Nabi tanya kami. Nabi tanya, Nabi kata, Nabi kata, ayu khalqi a'jabu ilaikum imana. Nabi kata, wahai sahabat aku, hampa tahu tak, ada makhluk yang aku ni berasa cukup ta'ajub kepada mereka. A'jaba ni makna dia, ismun tafdil. Dia lebih besar, lebih ta'ajub. Kan? Kalau ta'ajub ni, dia rasa bangga. Kalau a'jaba, dia lebih daripada rasa bangga. Macam kita duk sebut perkataan kabirun. Kabirun ni besar tapi kalau nak tunjuk yang lebih besar akbar ha sebab tu kita kata Allahu akbar maknanya Allah lah yang maha besar yang lebih besar daripada segala-galanya boleh tak lah kita kata Allahu kabir tidak sepatutnya dan tidak sepadan pasal apa kalau benda besar ni banyak tetapi yang terlebih besar yaitulah akbar macam nama fadil contoh dia kalau kita nak nama fadil tu lebih daripada tu fadil ni yang mempunyai kelebi kelebihan tapi kalau yang terlebih baik daripada yang mempunyai kelebihan kita duk sebut apa? Af afdal. Ha kan macam tu. Apa amalan yang paling afdal? Maknanya lepas afdal tu tak ada dah amalan yang paling hebat, yang paling mempunyai kelebihan. Jadi sama juga macam macam hadis Nabi dia tanya kepada kepada sahabat dia. Dia kata ayul khalqi, hangpa tahu dak yang dikatakan makhluk Allah Taala a'jabu ilaikum imana yang terlebih terajub aku rasa terkejut dengan depa ni daripada soal keimanan mereka. Macam mana kepercayaan mereka. Macam mana akidah mereka. Hampa tahu tak siapa dia? Makhluk yang mana? Lalu sahabat Nabi menyatakan, Qalu al-Malaikah. Sahabat Nabi kata, kami tahu ya Rasulullah, makhluk itu yang iman mereka hebat, yang iman dia itu engkau ta'ajub dengan mereka. Iaitulah al-Malaikah. Mereka itu adalah para malaikat. Lalu kata Nabi SAW, وَمَا la لَا wa hum عِنْدَ rabbihim Nabi kata aku tak terkejut sangat dengan iman depa ni para malaikat ni. Pasal apa? Pasal depa ni dok tengok Allah Taala selalu. Jadi bila tengok Allah Taala selalu takkanlah tak beriman kepada Allah. Jadi aku tak heran sangat kalau depa ni beriman kepada Allah. Sahabat Nabi kata bila Nabi sebut macam tu depa kata an mungkin para nabi ya Rasulullah. Ha, mungkin para nabi ni kot. Depa ni para nabi jadi depa ni iman depa ni hebat ni. Itulah yang membuatkan engkau berasa takjub dengan mereka. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ma lahum la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim. Dengan para nabi dan rasul pun aku tak apa nak takjub sangat. Aku tak apa nak berasa terkejut sangat bila depa beriman kepada Allah. Pasal apa? Kerana depa ni wahyu diturunkan kepada mereka. Jadi tak patut sangatlah kalau wahyu turun depa tidak beriman, tak patut sangat. Jadi kalau depa beriman pun taklah aku berasa terkejut sangat. Pasal pasal wahyu duk turun kepada mereka. Lalu sahabat Nabi menyatakan kalau macam tu ya Rasulullah nahnu kamilah kamilah sahabatmu ya Rasulullah mungkin engkau terkejut dengan iman yang ada pada kami tuan-tuan kita tengok iman para sahabat Bilal bin Rabah macam mana dia diseksa tuan-tuan sekalian dia diheret di kota Mekah yang keluar daripada mulut dia ahad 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 Allah taala satu Allah taala satu macam mana Ammar bin Yasir dia nampak pak dia Yasir dibunuh di hadapan dia. Dia nampak mak dia Sumayah yang disula di hadapan dia. Tetapi langsung tidak menggugah keimanan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat yang lain, tuan-tuan sekalian. Asma binti Abu Bakar. Anak dia Abdullah ibnu Zubair. Yang mana dihukum, yang mana dibunuh dan disalib, diheret, ditunjukkan di hadapan orang. Kalaulah melawan yang dikatakan pemerintah melawan yang dikatakan benda-benda ta'ud inilah di antara dia tetapi langsung tidak pernah menggugah perasaan Asma binti Abu Bakar yang ketika itu mata dia buta. Apa makna dia tuan-tuan sekalian? Sahabat-sahabat Nabi ini iman dia cukup-cukup hebat. Cukup-cukup terkenal, cukup-cukup unggul yang kata iman Nabi. Depa kata kepada Nabi, mungkin kami ikut iman kami ikut ya Rasulullah. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ma lakum la tu'minuna wa ana baina azhurikum. Kalau hampa ni yang kata iman hampa tu hebat, aku tak heran sangat. Pasal apa? Pasal aku ni bersama dengan hampa. Ha, kan? Maknanya kalau hampa nampak longlai iman hampa aku ada. Aku boleh cah balik. Aku boleh bagi balik. Tajdid balik, perbaharu balik iman hamba ni. Aku ada. Jadi aku tak apa nak heran sangat. Sahabat Nabi pun heran. Golongan yang mana ni yang Nabi ta'ajub? Golongan yang mana ni yang Nabi rasa Nabi rasa bangga dengan depa ni? Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wa wasallam, "Inna a'jabal khalqi sesungguhnya orang yang paling aku ta'ajub dalam makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala iaitu laqaumun yakunu ba'dakum kaum yang datang selepas daripada kamu." kaum yang datang selepas daripada kamu yajiduna suhufan fiha kitabun yu'minu nabima fiha iaitu lah golongan yang mereka tidak pernah melihat aku golongan ni tak pernah hidup sezaman dengan aku aku tak ada aku tak ada nak bagi kepada depa suntikan iman dan golongan ni ketika mana diberikan suhuf, diberikan kitab kepada mereka, mereka beriman, mereka beramal dan mereka percaya dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Depa tak jumpa aku kata Nabi, yang depa jumpa apa? Iaitulah sunnah yang aku tinggalkan kepada mereka. Mereka tak pernah nampak aku pun, depa tak pernah jumpa Jibril pun, tetapi mereka mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada aku dan disampaikan kepada mereka. Inilah golongan yang disebutkan sebagai golongan yang berada di akhir zaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berasa bangga sangat-sangat orang-orang yang boleh beriman kepada Nabi, orang-orang yang boleh mengikut dan juga mengihyakan, menghidupkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang inilah yang dikatakan orang akhir zaman. Iaitulah penduduk akhir zaman. Yang dikatakan manusia akhir zaman. Tuan, tuan banyak kelebihan Tuhan bagi kepada kita akhir zaman. Daripada hadis ni juga, kata Nabi SAW, hadis ni juga disebut sebagai Mughirah Ibn Qais. Dan juga disebut sebagai disebut oleh Abu Hatim. Dan hadis riwayat Imam Ahmad juga menyatakan apa? Mereka beriman kepada aku, kata Nabi. Mereka beriman kepada aku, padahal mereka tidak bertemu dengan aku. Mereka membenarkan diriku tanpa menyaksikan kehadiran aku kepada mereka. Tuan-tuan, kita percaya tak percaya Nabi sallallahu alaihi wasallam sama dengan kita. Semua orang percaya. Mai daripada mana tuan-tuan percaya tuan-tuan sekalian dua benda. Kita dengar Quran, kita dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita tak pernah berjumpa pun. Tapi dekatnya hati kita. Ada di kalangan tuan-tuan yang boleh berselawat satu hari sampai beratus-ratus kali main mana kekuatan untuk nak berselawat itu? Iman kekuatan dia. Tonton boleh mai semayang di masjid, tonton boleh mai semayang di surau. Seperti mana yang Nabi sebut, "Sallu kama raaitumuni usalli." Hampa semayang macam mana hampa tengok aku semayang. Kita tak pernah pun jumpa Nabi. Facebook Nabi pun tak ada Twitter Nabi pun tak ada Apa cerita tentang Nabi pun tak ada Yang tergambar di fikiran kita Melainkan daripada Al-Quran Dan juga hadis Nabi SAW Tetapi kita beriman Yang ni yang Nabi bangga ni Sehingga kan tuan-tuan dalam hadis riwayat Imam Ahmad Nabi kata Wadidatu anni laqitu ikhwani Aku rindu sangat-sangat Aku nak berjumpa dengan saudara-saudaraku Nabi kata Sahabat Nabi tanya ya Rasulullah, awalaisa nahnu ikhwanaka ya Rasulullah. Rasulullah, kami ni bukan saudara kamu ke? Kami ni bukan ikhwan kamu ke? Dalam bahasa Arab, saudara ni ikhwan. Ikhwan ni saudaralah. Kan asal ada perkataan akhun. Akhun ni ukhuwah, ikatan, hubungan saudara kan ha. ana akhukum fil islam ana akhukum fil islam kita duk kata aku ni adalah saudara hampa dalam islam ha. jadi saudara ni disebut sebagai ikhwah ataupun ikhwan sahabat nabi tanya awalaisa nahnu ikhwanaka ya rasulullah kami ni bukan saudara kamu ke ya rasulullah nabi kata apa antum ashabi kamu ni adalah sahabat-sahabat aku nabi kata walakin ikhwani tetapi yang kata saudara aku ni siapa amanu bi wa yarawni mereka yang beriman kepada aku dalam keadaan mereka tidak pernah melihat aku Allahu akbar tuan-tuan nampak -tuan dah kita tak pernah pun jumpa nabi tuan-tuan sekalian tak pernah pun jumpa nabi hatta dalam mimpi itu pun tuan-tuan sekalian mungkin ada orang yang Allah Taala takdirkan berjumpa dengan nabi dan mungkin ada yang tidak berjumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ada orang yang bagi Allah Ta'ala bagi rezeki Dia boleh berjumpa di mana Ketika mana dia buat umrah Ketika mana dia buat haji Itu pun boleh berjumpa dengan Nabi SAW Tuan sekalian Tapi tak semua rezeki itu Allah Ta'ala bagi Maknanya kita tidak bertemu dengan Nabi Tetapi kita beriman keberadaan Nabi SAW Dan kita menghidupkan sunnah Nabi Itulah di antara orang ataupun umat akhir zaman Yang dalam definisi baginda Nabi SAW Hadri mu'minin rahimakumullah Kita bahas tentang umat akhir zaman Penghujung daripada tajuk kita Yang tu selesai Bila tuan-tuan tanya siapa umat akhir zaman Orang yang tidak pernah berjumpa dengan Nabi Orang yang beriman kepada Nabi Itu di antara dia kan? Baik. Lebih tu pula Apa peringatan apa peringatan Nabi SAW kepada umat akhir zaman ni? Pasal apa tuan-tuan sekalian? Pasal kita tak jumpa Nabi dah kita tak ada lah satu saluran untuk menghubungkan kita kepada Nabi kalau kita bercakap pun Nabi tak boleh balas dah walaupun Nabi dengar macam mana Nabi menyatakan dalam sebuah hadis Nabi SAW Nabi menyatakan man salla alayya marrah sallallahu alaihi biha asyara siapa yang berselawat kepada aku dengan sekali selawat Allah taala selawat kepada dia dengan sepuluh kali selawat dan Nabi menyatakan selawat yang kamu selawat itu akan disampaikan oleh Allah taala kepada aku Maknanya itu hubungan kita dengan Nabi. Tapi Nabi boleh jawab tak pada kita balik tuan-tuan? Tidak ada saluran untuk Nabi nak jawab. So, apa yang ada hubungan antara kita dengan Nabi? yaitulah kita mendengar peringatan dan juga kita menjalankan perintah ataupun segala nasihat yang dibuat oleh Nabi. Itulah hubungan di antara kita dengan Nabi SAW. Macam mana kita dengan mak kita yang sudah meninggal? Macam mana kita dengan ayah kita yang sudah meninggal? Macam mana tuan-tuan nak rasa keberadaan dia dengan kita? Bila kita buat satu benda yang dia suruh, kita akan rasa di situlah keberadaan ayah dan mak kita yang sudah meninggal. Kan? Waktu kita nak semayang, kita hampak-hampakkan sejadah. Mak kita selalunya, waktu kita kecil, dia nak suruh kita semayang. Dia kata, adik, dia akan hampak dulu kain sejadah. Ha, adik semayang tiap kali kita nak semayang dia tolong hampakkan sejadah kat kita dia tolong hampakkan sejadah kat kita bila kita dah besar bila kita dah ada keluarga mak kita pun sudah meninggalkan kita dahulu tuan-tuan sekalian waktu kita hampak-hampakkan sejadah kita akan tergambar muka dan wajah ibu kita yang tengah duk hampakkan jadah main kat kita ni. Kita teringat, inilah pesanan mak aku. Masa itulah kita akan rasa dalam resapan hati kita, dalam setiap saluran darah dan denyutan nadi kita, keberadaan ibu kita yang telah memberikan nasihat supaya duk suruh semaya Dan inilah yang disebutkan oleh Profesor Dr. Hamka di dalam ceramah dia. Dia memetik kata-kata Ahmad Syauqi, seorang pensyair daripada Mesir. Inilah yang dikatakan sebagai umrun sani kehidupan kali kedua, tuan-tuan sekalian. Hai, pelik dengar kehidupan kali kedua ni. Kita dah mati habis lah kehidupan pertama. Lepas tu nak ada kali kedua pula, tuan-tuan sekalian. Tapi apa kata Ahmad Syauqi? Dia kata buatlah segala kebaikan, buatlah kebaikan banyak-banyak. Sebab apa? Bila orang sebut kebaikan kamu, bila orang rasa kebaikan kamu itu bersama dengan mereka, itulah umrun sani itulah kehidupan kali kedua bagi kamu tuan, -tuan siapa yang bangunkan surau ni waktu mula-mula orang yang membangunkan surau ni waktu tu surau ni baru dibina lepas tu tak ada jawatan kuasa surau kita baru ada jawatan kuasa penduduk tuan, -tuan. Mungkin ada seorang, dia ni lah yang pergi setiap rumah, tuan-tuan sekalian. Duk pergi habang setiap rumah, nanti mainlah ke masjid, mainlah ke surau. Kita nak buat masyarakat sikit untuk kita nak lantik jawatan kuasa surau. Nampak tak sekalian? Orang tu di mana sekarang? Orang tu sudah meninggal. Yang ni contoh aja, Contoh aja. Saya tuan -tuan kata tuan-tuan kata, ada ustaz kami semua ada lagi. Contoh. Tuan-tuan. Contoh. Dia dah meninggal lah. Tapi bila kita duduk sama-sama kita ni, orang luak pula main. Eh kata surau ni nampak meriah lah. Ha lah. Bila kami cerita bab surau ni kami teringat haji tu. Tonton nampaklah. Kami teringat haji tu dia waktu pagi, waktu petang berpeluh lah apa duk pisah rumah dok ketuk pintu ni. Duk abang kata main lah. Bila dah ada tertubuhnya jawatan kuasa surau ni daripada dia, tuan-tuan sekalian. Kebaikan dia tu mengalir kepada kita yang kita rasai sekarang. Itulah seolah-olah dia masih hidup walaupun dia sudah meninggal, tuan-tuan sekalian. Dan inilah yang disebutkan oleh oleh Hamka. Baik, hadirin mukminin rahimakumullah. Jadi tuan-tuan sekalian, baginda Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dia memberikan kepada kita peringatan ni nabi ni. Jadi dengan peringatan dia itulah yang menghubungkan di antara kita kita dengan dia. Apa peringatan dia? Tuan-tuan, saya tengok di masjid di surau ni mungkin tak ada kot. Ada masjid-masjid yang depa beli tang mana atau kalau tuan-tuan perasan khutbah terakhir ataupun khutbah hajjatul wada' iaitu lah khutbah haji perpisahan macam-macam lah orang letak orang tu tuan-tuan pernah baca tak di antara keratan-keratan khutbah dia Allahu Akbar inilah khutbah tuan-tuan sekalian yang melibatkan di antara hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala inilah khutbah yang menyangkut di antara hubungan hamba dengan hamba inilah khutbah yang menyangkut di antara perilaku dan kehidupan manusia dan inilah sebagai khutbah bahawasanya tanda akan berpisahnya dunia ini bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, bila Nabi selesai berkhutbah, yang khutbah Nabi itu Nabi sampaikan di satu tempat yang bernama Lembah Uranah di atas unta dia yang bernama Qaswah dan di saat itu tuan-tuan sekalian lebih daripada ratusan ribu yang ikut haji bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-10 Hijrah. Nabi duduk atas tu tuan-tuan sekalian, atas atas apa nama atas unta Nabi tu lalu Nabi berkhutbah yang disebut sebagai Padang Arafah. Kita duk dengar kan? Kan di antara manasik haji apa dia tuan-tuan sekalian, itulah kita akan berada di Arafah. Nabi kata, Hajjun Arafah. Nabi kata Arafah itu di antara amalan-amalan untuk kita nak buat haji. 8 Zulhijah tuan-tuan sekalian, kita akan bertolak daripada maktab masing-masing. Waktu tu disebut sebagai hari tarwiyah. Kan kita pun dah mula pakai ihram apa semua ni tuan-tuan. Duk labbaikallah dah, tak sangka dah labbaikallah ni. Kan? Yang hak pemandu-pemandu kita pun guide kita, pun mutawih kita dia pun labbaikallah, labbaikallah tengok-tengok senyap, lena habis-habis semua dah. Dia ingat kan nak sampai dekat dah. Tak sampai lagi. Tentu sekalian. Kan? Jadi, 8 Zulhijjah, kita akan turun meninggalkan Mekah. Akan menuju ke, apa nama, ke Mina waktu tu. Ke Arafah. Minta maaf, ke Arafah. Dan seterusnya, 9 Arafah kita sampai. 9 Zulhijjah kita sampai di Arafah. Tuan-tuan, lepas daripada zuhur, semua pekat duk berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Sampai di sana ni, jangan tuan-tuan rasa selesa lah. Siapa hak pakej 100 ribu tu dia mungkin selesa lah ada ikon. Takat kita hapi 9 ribu tabung haji bagi ni. Hmm, pakai lena atas kotak Maggi je. Dan di saat itu makanan yang paling sedap adalah Maggi. Kita hari ni di rumah duk marah anak ni jangan duk makan Maggi ni. Marah anak. So, Tiba-tiba pergi sana dia hirup Maggi tiga gelas. Sedap tu tuan sekalian. Maggi yang rafah ni tak sama macam Maggi Malaysia. Padahal Malaysia buat pergi sana. Dia rasa lain macam tuan-tuan sekalian. Dah waktu tu pun lena pun doa atas kotak Maggi lena di luar. Di luar kemah ni. Kan? Jadi, bila selepas daripada waktu zuhur, maka di saat itulah kita akan berdoa. Tuan-tuan sekalian pakat menangis. Dan di antara doa yang diajarkan oleh Nabi, yang kita baca lepas daripada semayang tadi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu doa. Baca yang tu. Baca yang tu tuan-tuan sekalian. Sebab saat itu saja saat mustajabnya doa. Mintalah kepada Allah wa Azza wa Tuan-tuan, waktu tu tak dengar dah orang nak sembang ke tak dengar dah. Semua orang pakai duk berdoa kepada Allah. Menangis teresak-esak. Menceritakan dan membongkarkan apa yang ada pada diri. Betapa hinanya diri ini tuan-tuan sekalian. Di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang orang lelaki pun tak pakai apa? Pakai kain ihram tu Main dengan panah punya pasir tuan-tuan sekalian. Pakai sobat dengan pakai kain tolak ya dengan badan duk nampak berdoa kepada Allah Taala. Tak ada apa hinanya kita tuan-tuan sekalian. Dan di saat itulah baginda Ar-Rasul sallallahu alaihi wa wasallam dia memberikan khutbah yang mana khutbah dia saya nak baca sikit kepada tuan-tuan antara beberapa pesanan penting yang diberikan dalam hadis ni. Dia kata apa? Dia kata ayuhan nas isma'u qawli fa inni la adri la'alli alqaakum ba'da 'ami hadha bi hadha almawqifi abada. Dia kata wahai manusia Tolonglah dengar dia kata isma'u qawli dengar le elok apa yang aku nak sampaikan kepada hamba semua La'ali fa inni la adri pasti aku tak tahu adakah aku akan berjumpa dengan kamu ba'da ami lepas daripada tahun ini ataupun di tempat ni adakah tahun depan aku boleh mai lagi macam ni ataupun aku berjumpa dengan hamba tuan-tuan ayat ni bila bila diutarakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menangis teresak-esak adalah Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu wa ardah. Sebab dia tak pernah dengar pun keluar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam aku tak akan berjumpa dengan hangpa aku tak akan berjumpa dengan hangpa. Dia tak pernah dengar. Sayyiduna Abu Bakar ni siapa tuan-tuan sekalian? Sahabat baik Nabi. Sayyiduna Abu Bakar ni siapa tuan-tuan sekalian? Dialah orang yang rapat dengan Nabi, berhijrah dengan Nabi. Sayyidina Abu Bakar ni siapa tuan-tuan sekalian? Dia pak mentua kepada Nabi SAW. Yang di atas paha dialah Nabi tidur ketika mana perjalanan daripada Makkatul Mukarramah ila Yathrib kepada Madinatul Munawwarah. Tidur atas paha pak mentua tuan-tuan sekalian. rapitnya depa, tu bahasa utara ni, bahasa geluang ayam. Kan? rapitnya depa ni, akrabnya depa. Allahu Akbar tabarakallah. Tuan-tuan. Jadi bila dia cerita macam tu dia khutbah macam tu sahabat-sahabat pakat senyap dan di saat itu Rabi'ah bin Umayyah ibn Khalaf dia inilah yang menjadi orang yang menyampaikan apa yang disebut oleh Nabi dia sampai kepada orang macam kita duk dengar lah ni kan kan di Masjidil Haram kan kita dengar Allahu Akbar satgi ada pula satu lagi surah Allahu Akbar kan kita dengar macam tu Sami Allahu liman hamidah. Rabbana. Ah dia jadi dua macam tu. Sebab tu tuan-tuan sekalian bila kita fikir-fikir ratus ribu kot yang ikut Nabi. Bila Nabi bercakap tu takkanlah masuk akal dengar sampai hujung tuan-tuan. Maknanya Rabi'ah inilah yang menyampaikan ke sana tuan-tuan sekalian. Kan? Jadi semua pekat duk dengar. Baik. Dan Nabi kata apa? Ayuhan nas wahai manusia inna dima'akum wa amwala'kum alaikum haram an talqaw rabbakum ke hurmati yaumikum hadha aku nak abang kepada hamba sesungguhnya harta dima'akum darah hamba wa amwala'kum harta hamba adalah haram maknanya apa jangan kita ambil harta benda orang kalau bukan hak kita jangan kita ambil kalau hak orang biarkan hak orang hak kita kita guna. Ini yang disebutkan oleh Nabi SAW. Pasal apa tuan-tuan sekalian? Pasal Nabi kata, Nabi kata kalau kita ambil hak orang yang bukan hak kita, dia akan menjadi satu bahan ataupun satu bara api neraka yang akan kita makan. Kan? Kalau kita ambil bukan hak kita kita ambil. Sahabat Nabi Ridwanullah, salah seorang daripada sahabat Nabi tuan-tuan sekalian. Dia ni mati syahid, bila Nabi, bila dia pahabat kat Nabi Ya Rasulullah, fulanun syahid Dia dah syahid Ya Rasulullah Surgalah bilik dia Ya Rasulullah Nabi kata apa tuan-tuan sekalian Nabi kata, aku melihat dia finar Aku melihat dalam api neraka Allahu Akbar Sahabat Nabi terkejut, dia ni syahid Tapi kenapa kamu melihat dia dalam api neraka Nabi kata apa, dia mengambil harta ghanimah Sebelum dibahagi-bahagikan Maknanya hak orang dia ambil dulu kat dia dia cuk dulu, itu nah, bahasa kita ni. Dia pergi booking dulu. Perang tak selesai lagi tapi dia pergi ambil dulu. Dia kata ni hak aku, dia kata disimpan siap-siap. Sat gigi pun nak bagi juga dekat aku. Jadi aku ambil awal-awal. Bukan hak dia lagi. Jadi tuan-tuan sekalian, sahabat Nabi tanya ya Rasulullah, kalau dia ambil benda tu bi syiqqit tamrah, kalau benda tu sedikit daripada buah tamar, Nabi kata juga api neraka. Walau bil ara, kalau lah benda tu hanya sebesar kayu sugi, adakah neraka juga? Wah pedih sangat kayu sugi. Nabi kata walau bil arak walaupun besar kayu sugi pun kalau bukan harta hang dia akan menjadi api neraka di dalam kehidupan hang dan juga di akhirat nanti. Nabi tak bagi tuan-tuan sekalian. Jadi peringatan kepada umat akhir zaman. Nombor satu, Nabi pesan kepada kat kita jangan ambil harta orang. Nombor apa nombor satu, jangan ambil hak orang. Kan? Jangan menafikan hak orang maknanya kita dengan hak kita yang yang ada. Seterusnya Kata Nabi SAW juga Nabi kata "Famankanat kanat indahu amanah falyu'addiha ila man tamanahu 'alaiha. Siapa-siapa yang Allah Taala bagi amanah dekat dia. Tuan, tuan amanah ni kedudukan, pangkat, darjah jawatan. Yang ni bukan satu tashrif tetapi ini adalah satu taklif. Sekali lagi saya ulang, yang ni bukan satu tashrif. Tashrif ni makna apa? Kemuliaan tetapi dia merupakan satu taklif. Kaf taklif ni makna dia bebanan yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Imam utama Masjid Abdullah Fahim bukan satu kemuliaan. Walaupun saya disambut oleh MVOG tadi tuan-tuan sekalian, berasa bangga juga. Kan depa tunggu ramai, ai tak pernah pernah orang duk tunggu macam ni ni. Kan? Kan syok azaz syok, bikak-bikak balik. Ai jangan duk syok sangat. Ah ha, tu begitu kan. Sebab satgi saya nak balik seorang-seorang juga, depa nak balik rumah depa masing-masing. Kan? Jadi Jawatan bukan satu tashrif, bukan satu kemuliaan tetapi jawatan adalah satu bebanan yang akan diper, yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Nombor dua, pesanan Nabi nak abang apa? Nabi abang kata, ketika mana diberi amanah kepada kamu, maka tunaikanlah amanah itu. Tentuan amanah ni macam-macam. Pemimpin amanah dia kepada rakyat, dia bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Imam amanah dia kepada makmum. Imam pun tuan-tuan sekalian nak kena tengok juga dia bukan boleh jadi imam ikut sesuka hati dia. Tiba-tiba dia tengok surah ramai macam ni, rakaat pertama dia bubuh surah al-Baqarah. Rakaat kedua dia bubuh surah Yasin. Tak ada nak masuk rakaat ketiga, makmum pakai jadi bewak habis-habis semualah ke belakang. Pasal apa? Sakit pada lutut. Jaga tuan-tuan sekalian. Dia kadang-kadang ada imam macam tu. Imam ni bila dia seorang, dia baca surah pendek tu pun surah pun tak ada nak baca. Tapi bila orang ramai, oi, ramai ni. Ha dia mula, dia mula naik al-Baqarah. Tuan sekalian. Ha, jadi jangan jadi imam-imam hak jenis macam tu. So dia ada tanggungjawab terhadap makmum dia. Nabi SAW pesan. Nabi kata apa? Nabi kata idza amma ahadakumun nas falyukhaffif bila hangpa jadi imam di hadapan manusia, ringankan semayang kamu. Kalau kamu semayang seorang-seorang fayutawil masyaa. Semayang bila panjang mana pun. tentuan, secara orang kata apa ni soalanlah. Tepumailah kata ni. Kita kalau semayang di rumah lah agak-agak. Kita nak semayang kan macam mana kita semayang di surau ni? Surau ni dengan main pakai jubah, dengan bubuh kepiah, dengan bubuh minyak esen apa semua. Minyak esen. Lah orang tak sebut dah minyak esen lah ni. Orang tua, -tua sebut minyak esen. Kan? Main semayang kobliah bak dia. Semayang di rumah agak-agak aku -agak Baju pun tak pakai. Habis-habis semayang tak ada duk wirik apa. Dia dia lipat-lipat sejadah dia lempak penat atas kipas gitu tu Ya. Mak ada sekalian? Jadi, kalau jadi imam, semayang sorang-sorang, hang semayang bilah panjang mana pun. Sebab tu imam, kalau dia nak buat satu-satu benda, dia kena tengok makmum dulu. Nabi kata, فَإِنَّ فِيهِمُ الْحَاجَةِ awil الصَّغِيرِ awil kabir. Nabi kata, pasal di belakang kamu itu orang yang mempunyai hajat. Ada yang orang main, tuan-tuan sekalian, sakit perut pun dah Allah sakit perut pula dah maghrib ni. Yang tu imam duk gagah, duk sujud lama. Dia kata berak dah aku dah kata ni. Kan duk sujud lama ni. Lepas tu Tok Imam pula baca panjang. Ada orang yang tua-tua yang tak boleh nak berdiri lama. Dia berdiri-berdiri dia bunyi kak, kak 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 bunyi apa ni kan. Kan bunyi spoket motor ke? Dah Bunyi kepala lutut duk belaga. Tuan jangan. Jangan duk jadi seksa kepada makmum macam tu. Ha? Jadi itulah yang dikatakan Imam. Lepas tu suami dia juga ada amanah kepada isteri dia kepada anak-anak dia dia bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah isteri pun sama dia ada amanah kepada suami dia dia ada amanah kepada anak-anak dia tuan-tuan bukan seronok nak nikah aja tapi ini amanah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu arda satu hari tuan-tuan sekalian Sayyidina Umar ada satu budak yang dibawa oleh pak dia budak ni cukup ketegang Umar ni kalau live lah dah mereka settle lah masalah Baru mereka main ke omak Kalau tak boleh settle masalah Omak ni cukup garang Jadi budak ni ketegang Pak dia tiba lah Pak dia buat macam-macam Dekat dia tak jadi juga Lain kali dia kata Main aku bawa hampir kat sana omak Tak tahulah hampir kat omak Baru hantar apa nak jadi kang. Pak dia kata kepada anak dia Bila sampai-sampai depan omak Omak tanya Awak hang ketegang Pasal omak tanya Pasal tak dengar cakap pak hang Pasal hang derhaka pada pak hang Apa kata anak tu kepada omak Wahai Sayyidina Omar Sebelum kau nak menghukum aku Ya Amirul Mukminin aku nak tanya satu soalan Lah ni Aku dikatakan derhaka kepada pak aku Aku dikatakan tidak taat kepada pak aku Lah ni aku nak tanya Ada tak ada bapa derhaka kepada anak Tuh dia tuan-tuan soalan Omak kata budak ni bukan Bisha-bisha punya orang Ada lagi perkataan tu Tak pernah jangan duduk dengar lah kan Tuan-tuan pun -tuan tak -tuan -tuan nak sebut dah, apa? Kan dekat pilihan raya lah kan, kan? Yang ni bukan kaleng-kaleng punya orang. Ha kaleng-kaleng pula kan. Bukan biasa-biasa punya orang ni. Omak kata budak ni cerdik ni. Omak kata seorang bapa boleh derhaka kepada anak dia dengan tiga perkara. tuan, -tuan semua dok ada ni pak-pak budak abik ni. Bukan tak pak, cucu pada ni. Cicit pun ada dah. Tiga perkara kita boleh derhaka kepada anak kita. Yang pertama, kita tidak mencari seorang ibu yang baik kepada anak kita. Allahu akbar. Sebab tu tuan-tuan nak menikah, dia bukan boleh duduk tangkap muat, serakap, serapan kaki kawan macam tu je. Kena tengok betul-betul. Nabi dah bagi garis panduan dah. Haisab, haisabiha, limaliha, lijamaliha, lidiniha. Tengok keturunan dia. Tengok macam mana apa nama harta dia. Tengok agama dia. Tengok kecantikan dia. Nabi kata, Fazfar din. Kalau engkau letak agama di hadapan dia, taribat yadak, maka tangan kamu akan selamat. Kamu akan selamat. Makna dia apa? Tuan-tuan keluar pi ride, naik motor pi mana-mana, tinggal isteri di rumah dengan anak-anak, dia boleh mentadbir anak-anak kita. Dia boleh tolong pesan kepada anak suruh sembahyang subuh, dia boleh pesan kepada anak-anak suruh baca Quran. Kita pun seronok tuan-tuan sekalian bila kita keluar. Tapi kalau kita dapat yang lebih kurang macam kita juga. Sebab tu Nabi kata, di antara arbaatun minasyaqawah empat perkara yang membawa kepada kecelakaan. Apa dia? Di antara dia al-mar'atu su kita ketika mana kita mendapat seorang isteri yang tidak baik. Kita cari ikut dan kita serupa dengan kita juga. Nak jadi nak dapatkan isteri yang baik, kita pun kena baiklah. Kita pun dah lebih kurang macam dia. Hai kacau tuan-tuan sekalian. Kan di rumah dia tak pernah duk peringat kita suruh semayang pun. Kita nak peringat dia pun kita pun lebih kurang sama dengan dia. Sekali balik-balik rumah kita duk ingatkan dia semayang dah. Rupanya duk melengkak depan TV, melengkak. Dia ya, boleh duduk mangkit dengan rambut kat limah baru balik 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 bendang ke apa. Itu eh, tiba -tiba, abang baru oh balik ke kan? aku ke Eropa ni kan? baru oh, balik dengan kuliah. Hang mayang lah. Mayang dah dua minggu lepas. ni buh gitu sekali. Mayang dah dua minggu lepas. Tak jahanam kita. oh, nah ya kalau dapat macam ni sekali. Pening kepala kita. Kita suruh dia gerak subuh dia gerak. Abang mangkit subuh abang sedang sedang tengah hari. Ni lohok bukan subuh. Oh ya ke terlupa dia tu. Ha, jahanam jenis-jenis macam ni. Jadi tuan-tuan tanggungjawab kita mencari isteri yang baik kepada anak, mencari ibu yang baik kepada anak. Yang kedua, Nabi kata apa? Di antara bapa yang yang derhaka kepada pak dia, iaitu dia tidak memberikan nama yang baik kepada anak dia. Tuan-tuan, nama ni pun nak kena tanya orang juga. Jangan duk pakai nama ikut dan. Ni duk gabung-gabung nama pula. Adam dengan Maryam gabung-gabung jadi ayam. Contoh, contoh macam tu. Dia suka kampung-kampung nama. Tu sekian, pelik-pelik lah ni pun. Kan? Nama apa anak ni? Kan nama sekian-sekian. Ui, sedapnya nama dah nama saya dengan nama isteri kami gabung saya nampak simpoi sikit. Ah ha, simpoi eh. Tekor keluar benda pelik. Jaga lelak tuan. Ini doa. Betul tak betul? Tak? Kita duk panggil dia doa, duk panggil dia doa tuan sekalian. Jadi dalam nak panggil orang pun kena tengok juga makna dia tu macam mana. Mahmud Contoh dia Mahmud Mahmud ni makna apa? Yang dipuji Tiba-tiba kita panggil mood Ada tak ada mood kau ni? Mood ni tentu tu makna apa? Makna dia mangkuk Jadi duk panggil ni Mood mood Dia pun mangkuk, mangkuk, mangkuk Betul lah pun dia duk berjalan Berayun, rayun, mangkuk, ayun Contoh, contoh ha, Dia nak berhenti dah Kat pukul sembilan kita berhenti Kan? Baik, muslimin dan muslimat yang terahmati Allah Lebih tu guru kepada murid dia sahabat kepada sahabat dia yang ni di antara amanah-amanah tuan-tuan sekalian kan jadi barang orang bagi amanah apa semua ni bagi balik kalau kita kita ambil barang yang kedua yang seterusnya tuan-tuan sekalian yang ketiga yang disebutkan oleh baginda ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam nabi menyatakan jaga-jaga tentang syaitan nabi kata ayuhan nas fa inna syaitana qad ya'isa min an ya'budu bi ardikum hadhihi abada Wahai manusia, Nabi kata wahai sahabat, aku nak abang ke hangpa, setan dah putih hasad dah untuk nak bawa hangpa nak sembah berhala di Mekah dengan Madinah waktu tu. Maknanya setan tak ada ruang untuk nak kacau depa supaya sembah berhala. Pasal Islam datang, berhala yang dok ada di Kaabah itu dihancurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan sekalian, yang Nabi takut apa dia? Nabi takut walakinnahu an yuti' fi ma siwa zalik yang aku takut hampa pi juga yang kata pangai-pangai syaitan. Syaitan ni tuan dia akan kacau kita. Kan dia akan kacau kita. Dia dah berjanji depan Allah Subhanahu wa taala. Dia kata apa? Dia kata summal atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim dia kata aku akan kacau yang kata manusia daripada depan, daripada belakang, daripada kiri, daripada kanan, dia akan kacau kita tuan-tuan sekalian. Yang kata syaitan ni, dia akan kacau. Sehingga kan ketika mana kita nak semayang pun dia kacau kita. Dia kacau macam mana? Dia suruh kita semayang. Hai. Suruh kita semayang okeylah tu. Tuan, Tuan, contoh dia macam mana? Tuan, -tuan mai. Tiba-tiba dengar orang dah baca dah surah yang apa nama rakaat yang pertama. Fatihah dah habis dah. Kan? Fatihah dah habis. Baca surah. Surah tu pun duk ujung-ujung dah. Qul huwallahu ahad, samad, lam yalid yulad. Tonton baru sampai dengan motor. Dengar-dengar lam dengar. yalid <Sess> yulad, dia terjun motor, dia loncok serupa dengan Jackie Chan Project A tu. Pernah tengok cerita Jackie Chan Project A? Dia naik-naik gerak tu dia lompat lepas tu ya. Kan? Boom kereta motor ni lari kelang kabut main nak dapat rokaat punya pasal. Betul tak betul tuan sekalian? Lari main ni, dengar suara bapak-bapak randuk pasal kunci penuh dalam paket. Perang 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 main. Tok Imam pun Allahu Akbar. Dia pun dapat rokaat dengan Tok Imam. Allahu Akbar. Oh, lega dah. Nampak tak? Setan sudah bisik di telinga dia. Al-ajalatu minasyaitan. Setan kata, handuk duk pakai motor apa lagi ni? Tok Imam nak rokok dah No. Sagi hang masbuk, sagi payah. Ha tuan-tuan sekalian, masbuk ni masalah. Sebab apa? Bila naik-naik masbuk, orang hak dah bagi salam apa semua, tu tuan-tuan tengok dia bagi salam macam mana. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi Lagu duk usha belakang pula. Eh tadi ni kabui mana? kabui dia panggil kat kita. Kawan pun hak berdiri tu. Ha ah, pak-pak ni usha aku dah. Aku pun sembahyang apa? Ha dia duk ingat sembahyang maghrib. Lelah kali tuan-tuan sekalian dia duk ingat sembahyang subuh dah. Nasib baik kalau dia ingat semayang subuh. Kalau dia pun tak tahu macam mana aku nak bagi salam. Lain kali bagi salam sambil berdiri. Semayang-mayang. Ada tak ada di, su, apa di surah Al-Husna? Belunggu. Dia dah jenis duduk kali belakang. Usya apa? Hang tak Istighfar sudah lah kot depan tu. Ni tak ada usya ni. Kawan hak depan ni. Ah, dia kata punggah. Aku lubang hidung kau okey kah? Alamak, mas lupa pula. Um, Jahanam buat tu. Tuan -tuan. Tu. Tak ada dah. Yang tu yang dia takut tu. Ngeri tuan-tuan sekalian. Kan? Takut berdiri masbuk tu. Dua minit lagi. Dua minit lagi. Dua minit lagi. Hui. Berpeluh juga. Oh ceramah kat tuan-tuan ni. Baik. Seterusnya tuan-tuan sekalian. Nabi SAW sebut. Nabi kata fahzaruhu. Jadi beringat dengan syaitan ni. Syaitan ni. Kata Nabi Qad isa bi musallun syaitan akan kacau kita ketika mana nak semayang macam-macam dia main kita tuan, tuan dia main kacau kita Kan dalam semayang pun dia kacau tuan-tuan sekalian. Antara dia apa? Dia akan ingat kepada kita benda-benda hak -benda kita lupa. Tengah-tengah duk semayang, Allah kunci motor, tinggal di motor pula dah. Punggah yang tu imam baca panjang tuan-tuan. Dalam perut duk maki tu imam. Yang tu imam celah ni nak baca panjang. Hang pendek-pendek sudah motor aku tinggal ni kunci motor. Habis-habis semayang bibi -bib tengok motor pun tak main main berjalan tuan-tuan sekalian. Motor duk tinggal di rumah tu, Allah teringat kan. Syaitan duk main kacau. Walaupun bila orang dah semayang setan akan bersedih tetapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam walakinna fit tahrish bainahum setan kacau juga okey hamba boleh semayang fine setan kata tapi aku akan kacau hamba dalam hamba duk semayang pun hati hamba tidak sekali hati hamba tidak akan bersatu walaupun ikut tu imam yang sama tetapi hati tidak sama tuan sekalian pasal itu ada orang yang semayang masa muka ketika mana dulu waktu boleh salam dulu kan waktu boleh salam jalan duk selawat sallallahu alaihi sambil-sambil nampak-nampak seteru kita kita pernah bergaduh dia boleh kena lap di waktu kau ni kena lap pi sana dia pun kena lap mai kau ni hati tak sama tuan-tuan sekalian yang inilah yang dikatakan tahri, tafrish tahrish daripada setan jentikan daripada setan tak bagi kita bersatu jadi tak heran walaupun semayang tuan-tuan sekalian tetapi duk bergaduh dalam satu saf Allahu akbar jadi beringatlah dalam dalam bab setan Baik, seterusnya Sikit isah bun. Kata Nabi fa inna lakum ala nisaikum haqqan wa lahunna alaykum haqqan lakum alayhinna alla yutina furushakum ahadan takrahunahu wa alayhinna alla yatina bifaahisatin mubayyinah. Yang ni Nabi nak cerita hubungan suami isteri jaga bagi elok. Nabi nak abang, Nabi kata apa? Fa inna lakum ala nisaikum haqqan. Orang perempuan, isteri kamu ada hak kat atas kamu. Maknanya apa tuan-tuan? kena layan depa juga. Kita seorang suami wajib kita bagi kepada mereka yang dikatakan nafkah zahir dan juga batin. Apa nafkah zahir? Makan, pakai, tempat tinggal, minuman apa semua ni pendidikan wajib kita bagi. Apa nafkah batin tuan-tuan sekalian? Bukan hanya nafkah daripada segi seksual saja, tetapi layanan kita meletakkan depa sebab selaku seorang isteri. Yang tu di antara nafkah yang perlu kita bagi. Ni suruh depa naik rabat bumbung tuan-tuan sekalian, pepet bumbung. Hang pi bebek bumbung kata, tu kerja hang, taat gagur tak berdosa besar. Tu dia, kawan rabang bat bumbung jatuh bergolek patah pinggang. Syahid terus tu segala Jadi, jaga elok-elok. Depa ada hak kat atas kita dan kita pun ada hak kat atas mereka. Saya ringkaskan. Yang seterusnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Lalu Nabi menyatakan juga wa bin nisa'i khaira. Nabi suruh jaga wanita-wanita ni tuan-tuan sekalian. Dia suruh jaga. Ibu kita, isteri kita, anak-anak perempuan kita, adik-beradik perempuan kita, semua berada di atas tanggungjawab-tanggungjawab kita. Ya, yang kata orang lelaki ni, ma akraman nisa'a illa karimun wa ma ahanna nisa'a illa laimun. Nabi kata, orang yang mulia tu siapa? Adalah orang yang memuliakan wanita. Orang yang hina tu siapa? Adalah orang yang menghina para wanita. Itu yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, banyak lagi lah dalam Hajjatul Wada' khutbah Nabi ini. Saya mungkin tak sempat nak habis. Tetapi last sekali saya nak sebut kepada tuan-tuan sekalian. Bila Nabi habis daripada khutbah dia, Nabi membacakan ayat daripada surah Al Maidah ayat yang ketiga. Nabi kata al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Nabi kata, Allahumma hal ballagtu. Ya Allah, Aku telah sampaikan kepada mereka ya Allah. Aku dah cerita dah semua kepada mereka ya Allah. Tidakkah aku telah sampaikan kepada mereka ya Allah? Lalu Nabi kata apa? Al yauma naqtimu al yauma akmaltu lakum. Nabi petik ayat Allah Taala. Pada hari ini Allah Taala telah menyempurnakan kepada kamu dinakum agama kamu. Wa wa atmamtu alaikum ni'mati dan juga Allah Taala kata aku telah menyempurnakan nikmat aku ke atas kamu wa raditu lakumul Islam Madinah dan aku telah redha agama Islam itu menjadi agama kamu. Tuan-tuan, ayat ini sebagai ayat penanda bahawasanya rasul yang diutuskan oleh Allah Taala akan dibawa pergi dan diambil pulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saidina Abu Bakar bila dia dengar-dengar macam tu menangis teresak-esak. Sahabat Nabi yang lain bergembira. Pasal apa? Dia berkata, Alhamdulillah, Islam kita telah sempurna tetapi Sayyidina Abu Bakar menangis tak esak-esak. Dia bertanya Abu Bakar, "Bakar, persiapan hang menangis, Islam dah sempurna dah. Hang tak seronok ke?" Abu Bakar dia angguk, lalu Abu Bakar kata apa? "Apabila sudah selesai misi seorang pendakwah, apabila sudah selesai misi seorang pendakwah, maka pendakwah itu akan dibawa pulang ke tempat dia ataupun dibawa ke tempat yang lain pula." Maknanya bila misi Nabi dah berselesai dakwah Nabi dah selesai, saat-saat pemergian Nabi sallallahu alaihi wasallam makin lama makin dekat. Tuan, -tuan sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam selang 3 bulan selepas daripada bulan bulan haji tu. Bulan haji bulan apa? Bulan Zulhijjah. Lepas tu Muharram, Safar, Rabiul Rabiul Awal. Sepuluh Hijrah tuan, -tuan sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam tunaikan haji. Masuk sebelah hijrah Selepas daripada bulan Rabi'ul Awal 8 Jun 632 Masihi Hari Isnin Di saat itulah Nafas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Telah dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabi sakit sebulan lepas daripada tu Sakit yang amat sangat Sehinggakan Nabi minta kepada Aisyah Satu mood, satu mangkuk Tuan-tuan sekalian kalau tuan-tuan kalau rajinlah nanti tuan-tuan search tengok dalam dalam Google the bowl of prophet nabi sallallahu alaihi wasallam mangkuk hak nabi guna yang mangkuk tu tuan-tuan sekalian la ni duk ada di ceknya kalau tak silap saya mangkuk tu tengok mangkuk tu pun orang pakat menangis tengok mangkuk nabi hak nabi guna waktu sakit ni pun orang pakat menangis tuan-tuan sekalian nabi letak mangkuk tu Nabi celup tangan masuk dalam tu. Waktu tu Nabi panas sangat-sangat badan dia. Sehinggakan Aisyah dia letak badan dia kepada badan Nabi. Aisyah kata awak panas sangat ya Rasulullah. Nabi kata kalaulah umat aku sekali panas, kami para nabi sepuluh kali panas Nabi kata. Waktu tu nafas Nabi pun dah tak apa nak baik dah. Tuan-tuan sekalian, yang sahabat-sahabat Nabi ni terasa sangat pasal apa? Pasal Nabi dah mula menyuruh Sayyidina Abu Bakar menggantikan tempat dia untuk menjadi imam dalam semayang. Dia pada tengok, eh Nabi Muhammad ni kalau tak keluar pergi perang, kalau tak keluar pergi berniaga apa semua ni, Nabi Muhammad duduk semayang ni, duduk jadi imam kami. Tapi macam mana yang kata Abu Bakar boleh pergi ganti dia pula? Sahabat Nabi tentang masjid Nabi sebelah sebelah rumah Nabi je. Jadi bila Nabi tak keluar ni, dia pun jadi tak seronok tuan-tuan sekalian. Dan di saat itu Nabi akan suar tangan masuk ke dalam ke dalam mangkuk tu lalu Nabi akan ambil ayat tu dan Nabi akan jelum kepala dia Nabi sapu kepala dia Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut yang ni kita duk baca dalam semayang kita duk baca dalam doa betul tuan sekalian Ya Allah permudahkan sakaratul maut aku ya Allah permudahkan sakaratul maut aku ya Allah ni yang kata Nabi tuan-tuan sekalian jadi bila selepas daripada tengah hari selepas daripada tengah hari dalam kitab Rahiqil Maktub hari Isnin tuan-tuan sekalian Nabi minta kepada isteri-isteri yang lain. Nabi habaq. Nabi kata boleh dah aku nak pi duduk rumah Aisyah. Isteri Nabi pakat buat mesyuarat, dia pada kata nampak macam Nabi suka duduk rumah hang Aisyah, Ay, tak apalah dia duduk rumah hang. Duduk rumah Aisyah. Bila duduk di rumah Aisyah tuan-tuan sekalian waktu sakaratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi terbaring tu Nabi tak cakap dah waktu tu. Tak cakap dah. Ada Abdul Rahman bin, bin Abi Bakar Waktu tu ada Abdul Rahman ni siapa? Dia ni adik kepada Aisyah Aisyah ada dalam bilik Dua orang ni ada dalam bilik Dan di saat itu Di tangan Nabi Di tangan Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abdul Rahman bin Abi Bakar Ada kayu sugi Nabi duk tengok kayu sugi tu Apa Abdul Rahman duk pegang Nabi duk tengok Bila Nabi tengok tuan-tuan sekalian Aisyah nampak mata Nabi Aisyah tanya Nak-nak sugi ke? Nabi tak cakaplah waktu tu Nabi angguk kepala saja nak sugi tuan-tuan sekalian. Lalu Aisyah mengambil kayu sugi dan Aisyah menggigit-gigit di hujung kayu sugi itu sebab kayu sugi ini kan keras. Dia gigit-gigit-gigit bagi lembut jadi ayat liuk itu terlekat pada kayu sugi tu. Dan dia bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun tuan-tuan sekalian waktu tu sakit duk bunyi dalam hadis kata bunyi duk bunyi ni. Nabi sakaraklah waktu tu. Jadi bila Nabi pun duk sugi-sugi-sugi tuan-tuan sekalian, Aisyah pun turis pegang Nabi dan Nabi meletakkan badan dan di atas dada Aisyah. Nabi hanya men, Aisyah hanya mendengar daripada mulut Nabi ila rafiqil a'la ila rafiqil a'la ila rafiqil a'la. Yang itulah kalimah yang terakhir yang keluar daripada mulut Nabi. Maknanya apa? Aku tak sabar aku nak berjumpa dengan kekasih yang tertinggi. Aku tak sabar aku nak berjumpa dengan kekasih yang tertinggi. Dalam kitab Hayatul Muhammad Husin Haikal kata Nabi mengangkat jari dia macam ni. Dalam kitab Rahiqil Maktum Syekh Sofiyur Rahman Mubarak, Mubarak Furi Nabi mengangkat tangan dia macam ni Dalam kitab Sahih Al-Bukhari Yang menyatakan Nabi mengangkat jari dia macam ni Tentang sekalian Bila Nabi sebut itu sakit sangat-sangat lah Aisyah tengok-tengok Aisyah tak gamak Pasal Aisyah nampak macam mana Nabi letak tangan di atas Bau dia Rentapan tu Bila kena tarik nyawa daripada Malaikat Mun Terasa rentapan tu tuan-tuan sekalian Aisyah kata aku pejam mata di saat itu yang hanya aku mendengar iaitu lah jari Nabi aku dengar bunyi jatuh pum kata jatuh aku melihat Nabi telah menghid, telah meninggalkan dunia ini dan juga meninggalkan jujungan alam seisi-isi dunia ini telah ditinggalkan oleh Nabi SAW Aisyah kata walaupun Nabi meninggalkan dunia ini tetapi aku menjadi manusia yang paling gembira sekali Pasal apa Aisyah kata jadi manusia yang paling gembira? Kerana air liur akulah benda yang terakhir yang ditelan oleh Nabi SAW sebelum menghembuskan nafas yang terakhir. Aisyah rasa seronok waktu itu tuan-tuan sekalian. Walaupun pemergian Nabi telah memberikan kesan yang amat besar kepada umat Islam. Waktu tu di luar tuan-tuan sekalian dah heboh dah kata Nabi dah meninggal. Sayyidina Umar Al-Khattab dia sehingga kan buka pedang. Dia kata siapa yang kata Muhammad mati dia kata aku akan pancung kepala mereka ini. Muhammad ni ibarat sebagai Musa dia kata yang diangkat menuju ke bukit Tursina. Muhammad ini diibaratkan sebagai Isa yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dia akan diturunkan. Bila dia diturunkan oleh Allah, hangpa jawablah sendiri depan Muhammad. Hangpa kata Muhammad dah mati. Sahabat lain pekat duk teriak merong-rong. Tuan-tuan, amalan jahiliah. Antara dia terbawa-bawa amalan jahiliah apa tuan-tuan? Duk tepuk dada. Ya lawi, ya lawi. Maknanya apa? Duk berna'ihah. Iaitulah duk teresok-esok. Menangis tuan-tuan sekalian di luar ni. Pekat-kelang kabut pergi-habis semua. Ada di kalangan sahabat-sahabat Nabi yang sudah meninggalkan Islam. Pasti apa? Dia kata bila Nabi pun dah tak ada, Islam pun dah tak ada, dia kata dan di saat itu yang depa nampak Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu wa arda dia mai tuan-tuan sekalian Sayyidina Abu Bakar ni terkenal dengan rajulun buka yaitulah satu orang lelaki yang suka menangis tapi saat itu dia tak menangis bila dia sampai di pekarangan rumah Nabi orang pakai tengok Sayyidina Abu Bakar dia turun daripada kuda dia dia tambat kuda dia dia masuk di dalam di dalam rumah Nabi dia nampak sebujur tubuh Kaku duk ada tang tu. Dan ditutup dengan kain di muka Nabi. Dia buka-buka kain dia cium di dai Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia menyatakan bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, aku tak ada mak, aku tak ada ayah. Hanglah mak aku, hanglah ayah aku. Tapi bila hang tinggalkan aku, siapa yang akan ada berada dekat dengan aku? Saya nak buka kata. Menangis dia teresak-esak. Dia keluar-keluar daripada rumah. Tuan-tuan sekalian, sahabat Nabi yang duduk menangis ni pakai kumun dekat dia. Lalu dia menyatakan wama Muhammadun dia kata ayuhan nas mangka na yang budu Muhammad fa inna Muhammad kadmat wahai manusia siapa yang beribadat siapa yang masuk Islam siapa yang berjuang kepada Allah Taala kerana Muhammad fa inna Muhammad kadmat Muhammad dah mati dah hamba nak tahu tak dia kata macam tu. Lalu dia memeti ayat Allah Subhanahu wa Taala wama Muhammadun illa Rasul qad kadhalat min kablihi Rasul. Tidaklah Muhammad itu melainkan rasul yang sebelum dia itu ada rasul-rasul lain yang mana rasul ni bersilih ganti bila mati yakni main rasul lain. Muhammad pun macam tu. Wa Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Afa imatu au qutilan qalabtum ala Adakah kalau Muhammad mati ataupun dibunuh menyebabkan hampa semua akan kalih tumi-tumi nampa? Maknanya hampa akan keluar daripada Islam wa man yang ala aqibai siapa yang keluar daripada Islam fala yadurallahu syai'a Allah taala tak rugi sekupang pun sekupang tu bahasa saya lah Tuhan tak rugi sikit pun kalau hangpa nak keluar pada Islam hamba keluar keluarlah Abu Bakar cukup tegas dia cakap waktu tu tuan-tuan sekalian Sayyidina Umar yang di saat itu menghunuskan pedang dia dia tutup pedang dia lalu dia menyatakan pasal apa aku macam-macam tak pernah dengar ayat ni sedangkan ayat ni selalu aku duduk dengar di telinga aku pasal apa tuan-tuan pasal terlalu sayang kepada nabi dan tidak dapat menerima hakikat pemisahan di antara dia dengan nabi SAW Hadirin mukminin rahimakumullah selepas pada itu tuan-tuan sekalian yang dikatakan negara Madinatul Munawarah Munawarah yang kata Munawarin bercahayanya tu hilang cahaya seketika Pasal apa? Kerana kehilangan baginda Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi tuan-tuan sekalian, saya meninggalkan tuan-tuan cukup dekat ni saja. Kalau kita duk gagah panjang lagi, kesian dekat kambing kita duk golek saja. Jadi tuan-tuan, lak balik ayat mata tuan-tuan hak mana duk menangis apa semua tu? Ada juga orang menangis, ada juga. Dia kita menangis pasal lama sangat sembilan suku tak habis lagi. Okay. Ha, jadi saya minta maaf banyak-banyak. Insya-Allah kita akan cerita di lain waktu tuan-tuan sekalian. Kan? kan kita akan cerita di lain waktu sambungan daripada kisah-kisah Nabi sallallahu alaihi wa wasallam. Jadi apa-apa tuan-tuan sekalian nak abang apa mudah-mudahan perkumpulan kita. Sebab tu doa yang saya mula bacakan tadi, Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, jadikan perhimpunan kami pada malam ini perhimpunan yang marhum, perhimpunan yang dirahmati. Kan? Jadi kita kita minta kepada Allah taala supaya perhimpunan kita perkumpulan kita berada dalam surau ni dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih tahniah dan syabas kepada surau Husna kerana berjaya menganjurkan program pada malam ni dan juga terima kasih tidak terhingga kepada pihak-pihak yang memberikan bantuan secara langsung ataupun tidak langsung sama ada daripada medianya ataupun daripada siapa nama daripada langsungnya tuan-tuan mai kepada saya ni memajukan ataupun semua pakat duk bantu program kita pada malam ni semua ini akan dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Barang siapa yang buat satu benda baik walaupun besar zarah, Tuhan akan tengok, Tuhan akan balai. Barang siapa yang buat benda jahat walaupun besar zarah, Tuhan akan tengok, Tuhan akan balai. Mohon maaf terkasar bahasa, Terlanjur bicara, terlajak kata kepada Allah subhanahu wa ta'ala Saya memohon Ampun, aku lukaulihadha wa astaghfirullahalazim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh